Okay, class, repeat after me. Repeat after me. Can I take your order, sir? Aiman, kalau kita ada guest perempuan, can I take your order, woman? Ma'am. Oh, ma'am. Room service. Mamat gemuk ni, nama dia Aiman. Ah, yang ni Jane. Ha, dia suka kat Aiman tau. Tapi dia terperangkap dalam friend zone Aiman. Malam ni aku akan confess juga dekat dia. Aiman, awak ni kini tengah banyak kat kolam. Kolam? Ha? You beautiful. I watching you. My heart is lintak. You mean love at first sight? No, no sight. Middle heart. Ini adalah Tengku Iskandar dan ayah dia lah yang bagi kita 5-star dan perisai ini. Please make sure jangan sabotage image hotel kita. Nobody move. Tengku! Jin! Dia lepaskan tembakan. Sekarang ni kita kena selamatkan guest hotel. Weh, kita kena selamatkan Jin lah. Jadi kita kena buat sesuatu. Dan sekarang ni aku ada plan. Kau selamatkan cinta aku.